No, pues aló. Ilham tentang kerambil lah. Dalam zawa buat tu. Kau pun cepat kerja aja untuk tu. Mana kalau? Kalau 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 Pico Bia!
Anca berasi tu deh. Iya. Kalau mak tu. Oh. Kalau mak kan dia lah. Lapu deh apa dia? Jalan pe. Lah. Lah. Tu jalan dia. Dah. Tak boleh. Demister. Demister lagi. Kau ni lah. Selamat jalan. Ah, tadi dalam. Kailan daw diyan, yan si Bosito.